Perincian belum lagi. Kita bincang lagi. Bahagian kedua. Realiti dunia macam mana? Realiti dunia ni, dah hari ni, penindasan berlaku. Negara-negara yang menandatangani Aisyat itu sendiri, menindas. China telah menindas suku, bangsa Muslim, apa? Bangsa Uyghur, di Xinjiang. Negara China, India, yang mana ada orang-orang di Malaysia ni kuat sangat sokong Modi ni, dengar elok-elok. India telah menindas orang Islam di negara dia, terutama di bawah pemerintahan Modi sekarang. Israel tindas bangsa Arab, Yahudi dia tindas bangsa Arab. Banyaklah bangsa-bangsa di dunia ni yang telah tindas orang. Kebanyakan yang ditindas itu minoriti Islam, Muslim. Dan dunia tak bangkit sangat untuk mempertahankan mereka. Bahkan kadang-kadang bila mereka membela hak mereka, tak bunyi pun ISIS, yang bunyi menentang pengganas. Rakyat yang ditindas itu pula yang menjadi pengganas. Dan itu adalah realiti yang berlaku pada dunia ini. Di samping isinya okey, realitinya berlaku berbeda. Itu satu hal. Dan hal ini orang Islam sangat jelas. Tak ada ISIS pun orang Islam tahu. Orang Islam sebenarnya tidak memerlukan ISIS untuk faham hal ini. Sebab itu masyarakat Islam tak buat penindasan yang begitu. Siapa yang menindas? Hitler. Hitler bukan Muslim. Kemuliaan bangsa Aryan mengatasi bangsa lain. Hitler bukan Muslim. Siapa yang menindas? Israel. Sekarang kita akan sebut negara-negara kami. Semua dalam sejarah yang buat ni, Islam tak ajar benda ni. Sebab tu orang Islam realitinya, bukan Islam boleh pun, orang Cina, bukan Melayu boleh hidup di dalam kampung Melayu, berniaga, kaya pun, orang Melayu panggil dia tokek lagi. Tak dipandang hina kerana masalah perkawaman. Golongan yang paling patut takut benda ni ialah golongan yang mana agama mereka mengajar ajaran kasta. Siapa yang kata ada macam tu, dia perasalah, jangan tuduh saya kata mana-mana. Yang mengajar manusia berbeza, kasta bawah, kasta atas. Kasta bawah tak boleh bercakap pun tak boleh, kasta atas makan sekali patah lagi. Ajaran dan seperti ini memang sangat memerlukan ISIS ni. Muslim, kalau ISIS tak ajak dia pun, dia tahu. 1400 tahun yang lepas, sebelum bangsa-bangsa bersatu membuat konvensyen ini, Muslim telah mengisytiharkan la fadla li arabiyin ala ajamiyin, wala ajamiyin ala arabi, wala ahmarin ala aswadin, wala aswadin ala ahmar. Tak ada kelebihan Arab di atas bukan Arab, padahal Nabi Arab. Nabi tak kata ni bangsa Arab, bangsa aku. Orang kemudian, yang main kemudian, Arab tinggi sikit. Nabi kata tak ada. Kita Arab masuk kampung pun, oh Arab, Arab, Arab. Yang lebih ialah taqwa. Tidak yang bukan Arab atau Arab. Tidak yang hitam atau putih. Tidak yang hitam atau yang merah atau hitam. Tidak yang hitam atau merah. Tak ada. Islam, very clear. Nabi yang sebut, sebelum Martin Luther King, Dr. Martin Luther King Jr. Sebelum Dr. Martin Luther King sebut dalam pidatonya di Amerika, my dream, I have my dream. Sebelum dia sebut itu lagi, orang Islam, Nabi Islam telah sebut hal ini. I have a dream that one day, dia kata satu hari nanti, apa nama, orang kulit hitam akan boleh duduk dengan orang kulit putih. Orang the former son of slave boleh duduk dengan tuan dia. Ini dream dia. Islam sudah ada.